أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم يسر ولا تعسر. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم Walauhulala kuat illa bila Allah Alaihi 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 Alhamdulillah Syukur Alaihi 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 pada malam ini kita sekali lagi sama-sama ditempatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala pada sebaik-baik tempat. Mudah-mudahan di akhirat kelak jua kita memohon kepada Allah agar juga ditempatkan pada sebaik-baik tempat insya-Allah. Tuan-tuan puan-puan hadirin hadirat muslimin muslimat yang dirahmati sekalian Berbekalkan masa yang ada Marilah sama-sama kita membaca Merenung, menghayati dan mentadabur Dua potong ayat yang difirmankan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Di dalam surah yang ke-22 di dalam Al-Quran Merujuk surah Al-Hajj Ayat 73 dan 74 yang mana Allah Subhanahu wa taala berfirman a'udzu billahi minasy syaithanir rajim ya ayuhan nasudriba masalan fastami'u la innal ladzina tad'un min dunillahi <coughs> إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب ما قدر الله حق قدره إن الله لقوي عزيز Surah Al-Hajj 73 dan 74 Di dalam ayat yang pertama Allah subhanahu wa ta'ala berfirman Wahai manusia Dibawakan kepada kamu ataupun dicontohkan kepada kamu Masalun Satu perumpamaan Fastami'ulah Maka hendaklah engkau mendengar perumpamaan tersebut. Innal ladzina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dzubaban walau ijtama'uulah. Dan sesungguhnya segala apa yang mereka seru ataupun yang mereka sembah selain daripada Allah Subhanahu wa ta'ala sama sekali tidak akan mampu untuk menciptakan walaupun cuma seekor lalat dan kalaulah mereka itu berhimpun bersepakat berkumpul untuk menciptakan hanya cuma walau seekor lalat nescaya mereka tidak akan mampu untuk melakukannya وَإِنْ يَسْلُبُهُمُ الزُّبَابُ شَيْئًا لَا يَسْتَنْكِذُهُمِنَ Dan kalaulah sekiranya lalat tersebut merampas sesuatu daripada mereka, nescaya mereka tidak akan mampu untuk merebutnya kembali. ضَعْفَ الطَّالِبُ madlub Amat lemahlah yang menyembah dan amat lemahlah yang disembah. Makodarullah hakodir dan sesungguhnya mereka itu tidak mengenal Allah dengan sebenar-benar pengenalan. Inna Allahalakawiyun aziz. Sesungguhnya Allah itu adalah zat yang maha kuat lagi maha perkasa. Baik. Pada ayat yang pertama Allah berfirman, Ya ayuhan nas, wahai sekalian manusia. Ayat ini sebenarnya adalah menyoroti dua perkara yang ingin diberitakan dan dikhabarkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam ayat ini. Apa dia dua benda dan dua perkara tersebut? Yang pertama Allah nak memberitakan tentang kehinaan berhala-berhala yang disembah oleh mereka yakni oleh siapa? Oleh orang-orang kafir maupun orang-orang musyrik. Pertama, Allah nak tonjolkan penghinaan kepada berhala-berhala yang mereka sembah. Yang kedua yang Allah nak tonjolkan ialah bentuk ketidakwarasan akal bagi penyembah-penyembah berhala tersebut. Dengan kata lain, Allah subhanahu wa ta'ala lah yang mengurniakan akal yang waras kepada mereka supaya mampu memikirkan mana yang baik mana yang buruk mana yang betul mana yang salah mana yang hak mana yang batil tetapi mereka tidak menggunakan akal fikiran yang Allah bagi itu untuk mencari jalan kebenaran yang Allah nak tunjukkan pada mereka tetapi jalan yang mereka ambil ialah melakukan kesyirikan dan mempersekutukan Allah melalui cara apa? Melakukan penyembahan kepada berhala-berhala dan patung tersebut. Jadi ingat poin ayat ni ialah penghinaan terhadap berhala-berhala dan yang kedua ketidakwarasan akal penyembah-penyembah berhala. Jadi bila Allah mengkhitabkan ya ayyuhan nas ayat ini ditujukan kepada sekalian manusia termasuk kita semua. Dalam ayat ini juga menunjukkan Allah Subhanahu wa taala sedang mengajak kita semua selaku manusia hamba-hamba ciptaannya supaya beriman kepada Allah dan mentauhidkannya. Jadi hak ni kita perlu ambil berat, ambil perhatian. Kita bukan sahaja sebagai umat Islam dituntut supaya mengimani apa saja yang berkaitan dengan Allah. Beriman dengan zat Allah, beriman dengan nama-nama Allah, beriman dengan sifat-sifat Allah, beriman dengan perbuatan-perbuatan Allah. Dan satu lagi dia akan dikukuhkan dengan mentauhidkan Allah. Apa akan jadi kalau sekadar mengimani semata-mata dan kita membuang dan menafikan konsep mentauhidkan tadi. Maka dia akan jadi terkelincir dan terbabas. Sama seperti konsep ataupun akidah yang dipegang oleh golongan Nasrani. Kalau ditanyakan kepada golongan Nasrani, mereka percaya atau tidak kepada Allah? Ya, mereka percaya beriman atau tidak beriman tetapi bagaimana dengan konsep akidah mereka adakah tauhid ataupun triniti mereka berpegang dengan apa akidah triniti tiga dalam satu tu dalam tu ada Allah dalam tu ada holy holy apa dia sebut holy ghost kan ruhul Kudus. dan satu lagi nabi Allah Isa salam. tapi konteks keimanan pada Allah adakah ada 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 ke tak ada? Ada. Tetapi cara mengimani Allah tu bukan dalam bentuk tauhid juga boleh tersasar daripada jalan yang sebenar. Baik, Allah juga mengajak kita supaya mengikuti seri, setiap syariat dan seruannya. Tetapi Allah dia suruh ikut dia bukanlah secara terus atau langsung. Maksud saya di sini menggunakan wasilah dan perantaraan. Siapa jadi kalau kamu nak ikut aku segala perintah-perintah aku maka ikutilah utusan-utusan aku. Siapa dia? Yang namanya nabi-nabi dan rasul-rasul yang aku utuskan di kalangan kamu. Ha, jadi cara nak ikut aku ikutlah nabi-nabi aku. Cara nak ikut aku ikutlah rasul-rasul aku. Itu bentuk ajakan Allah. Jadi di sini duriba masalun telah dibawakan diberikan dicontohkan masalun satu perumpamaan fastami'ulah maka dengarlah baik-baik akan perumpamaan tersebut di sini Allah menggunakan kalimah duriba walaupun diterjemahkan dibawa diberi dicontohkan satu misal tapi kalau kita tengok kosa kata bahasa Arab yang sebenar, daroba ni maksud dia apa? Daroba ni pukul. Pukul ataupun hentak ataupun hentam. Tetapi diberikan penterjemahan di bawah dicontohkan satu misal. Inilah seninya balaghah al-Quran. Ijaznya ayat-ayat al-Quran. Doriba dengan kata dipukul ini sebenarnya untuk memberikan penekanan terhadap apa yang ingin Allah sampaikan. Memberikan penekanan terhadap apa yang Allah ingin khabarkan. Dengan kata lain, ambil perkara ini dengan penting, berat dan serius, bukan main-main. Contoh. Kalau kita tengok filem-filem dulu hak 80-an 90-an terutama lakonan Allah yarham Husin Abu Hassan kan. Husin Abu Hassan ni dia punya reaction dalam filem kalau dia nak bercakap tu secara serius dia tak duduk berdiri tegak macam ni. Satu kaki dia belah kiri ni macam biasa, satu lagi dia akan sandak kat apa-apa atas bangku ke, atas meja ke nak menunjukkan keseriusan dia nak cakap apa-apa benda tu. Hang dengar sini baik-baik, dia punya action Tu bila orang bersuara dengan reaction sedemikian, orang akan buat muka bodoh ke orang akan ambil perhatian? Reaction dia saja tu orang akan tumpu dan ambil perhatian. Tu dia tak buat apa-apa pada lawan dia. Bayangkan bila Allah guna duriba di sini, seolah-olah kawan tu mari pang tampak dengan kuat sebiji ataupun pang atas kepala baru dia cakap hang dengar sini elok-elok. Agak-agak kena penampak dah kena pukul dah hang dengar sini elok-elok boleh dak orang tu muka lagu ni lagi hang nak cakap apa kat aku tak ada dah muka lagu tu bila kena penampak kena hentak atas kepala hang dengar sini baik-baik mesti orang tu akan tunduk ya ya aku dengar aku dengar faham dak sini seni balaghah al-Quran yang Allah guna duriba dia nak bagi penekanan faham betul-betul fastami'ulah -betul. Maka dengarkanlah perumpamaan itu baik-baik Walaupun Allah cuma menggunakan kalimah dengar Kalau dengar ni perantaraan untuk sampai khobar atau berita tu Kita guna panca indera apa? Telinga kan? Kamu dengar baik-baik telinga Tetapi jauh lebih daripada itu Kalimah dengar baik-baik ini juga meliputi Dengar baik-baik Perhati baik-baik, faham baik-baik. Kalau setakat menggunakan perantaraan telinga sebagai contoh, dalam ilmu psikologi, bila kita berdepan dengan orang, dengan tegas, dengan serius mengatakan kepada kita, hang dengar baik-baik, keadaan dia secara adat dan biasa, dia tak akan jadi macam ni. Seorang tu duduk macam ni. Hang dengar baik-baik. Tak -baik. seorang lagi duduk kot ni. Hang nak dengar tu. Sebab apa? Hang cuma nak suruh aku dengar. Aku duduk kot ni pun boleh. Boleh dengar. Aku duduk kot ni pun boleh dengar. Aku duduk kot belakang tu boleh dengar. Sebab hang kata apa? Dengar baik-baik. Tetapi bukan itu situasinya. Kalau kita sebut pun dengar baik-baik. Mesti ada hubungan face to face. Perhati baik-baik. hang Seolah-olah hang tengok mata aku ni. Hang dengar baik-baik. Lepas tu apa yang aku cakap ni biar masuk dalam kepala hang tu. Jadi kena faham betul-betul. Tu juga seni balaghah orang tua-tua kita dulu. Bila dia cakap, dengar baik-baik, bagi masuk benda yang aku nak cakap ni dalam kepala hang. Sebenarnya dia menunjukkan satu benda tetapi nak memaksudkan benda yang lain. Yang dia maksudkan tu walaupun guna kalimah kepala, dia nak suruh masuk dalam kepala ke dalam otak. Dia nak suruh masuk dalam benda hak duduk dalam kepala tu, biar masuk dalam otak kamu, akal kamu. Tapi dia guna biar masuk dalam kepala. Itu ha, juga seni balaghah. Baik itu menunjukkan kepada kita ambil serius ha, apa yang Allah nak bagi tahu. Jadi misal yang dia nak gunakan ini ialah tentang apa? Tentang berhala-berhala yang menjadi sembahan golongan-golongan musyrik yang tidak memahami keadaan yang sebenar. Innaal-ladinatadgona min dunillahi, lai yakhluq zubaba. Sesungguhnya segala apa yang mereka sembah, apa saja yang mereka sembah selain daripada Allah, sama sekali tidak akan mampu untuk menciptakan walau cuma seekor lalat. Anilah perumpamaan Allah nak bagi kepada penyembah-penyembah berhala ataupun patung-patung tertentu secara khusus hak benda yang depa sembah yang nama berhala, hak benda depa sembah yang nama patung-patung tu kalau suruh depa ni buat walaupun cuma seekor binatang yang kecil, binatang yang hina, binatang yang kotor pun nescaya mereka tak akan mampu nak buat. Walaupun cuma seekor lalat sebab itulah ada sebahagian ulama di dalam tafsir mereka bila menafsirkan segala sesuatu selain daripada Allah. Hak disembah segala sesuatu selain daripada Allah ni sifat sebagai manusia biasa, dia akan mudah faham kalau menunjukkan objek tersebut adalah berhala atau patung. Dia jadi mudah faham apa yang mereka sembah selain pada Allah berhala dia mudah faham apa yang disembah selain daripada Allah patung dia mudah faham tetapi walhal secara hakikatnya apa saja yang disembah selain daripada Allah tak terkecuali dua tadi objek lain juga boleh menjadi keberhalaan dan kemusyrikan di sisi Allah dalam ayat-ayat Al-Quran Banyak sejarah menceritakan golongan-golongan musyrik Hak manusia buat perangai atas muka bumi ni Ada yang menyembah matahari Ada Ada yang menyembah bulan Ada Ada yang menyembah bintang-bintang Ada Ada yang menyembah tumbuhan-tumbuhan dan pokok tertentu Ada Ada yang menyembah batu-batu Ada Ada yang menyembah objek tu objek ni Hak selain daripada Allah tu jadi kalau kita tidak memakai keluasan pemaknaan selain daripada Allah apa akan jadi? Dia akan jadi advantage peluang kepada orang hak betul-betul sembah berhala atau bukan? Dia akan jadi peluang kepada orang hak dalam diri dia ada mengamalkan unsur-unsur kesyirikan kepada Allah tetapi mereka ni tak sembah berhala, mereka ni tak sembah patung. Kalau kita kerja dua tu saja tak buka secara luas. Jadi kalau orang kata kamu ni mensyirikkan Allah sebab sembah berhala, eh aku tak sembah berhala ai eh, aku tak sembah patung walaupun benar dia tak sembah berhala dia tak sembah patung dia akan guna dua isu ni aku bukan pengamal kesyirikan tapi kalau kita buka keluasan tadi dalam masa yang sama dia sebenarnya melakukan perkara-perkara yang mengandungi unsur-unsur syirik hak selain daripada sembah berhala dan sembah patung Contohlah kalau kata dia tu penyembah matahari. Kalau kita ambil dua tadi, eh aku matahari bukan patung, bukan bulan, dia akan guna peluang tu. Tapi kalau kesemua selain daripada Allah dia pun terbabit, dia pun terlibat. Sebab kalau bab syirik ni kalau kita buka kitab-kitab akidah perbahasan dia cukup besar, perbahasan dia cukup luas. Secara umumnya ulama membahagikan ada syirik yang besar, ada syirik yang kecil ada syirik jali ada syirik khafi ada syirik yang jelas dan nyata ada syirik tersembunyi dia punya pembahasan pembahagian perincian tu begitu luas kita boleh tengok satu persatu kemungkinan bentuk-bentuk kesyirikan tu yang boleh berlaku dalam diri kita dan juga masyarakat kalau tidak memerhatikan secara sebenar-benarnya jadi persoalan di sini yang dikemukakan kalaulah dimintakan kepada berhala depa kita ambil lah contoh satu berhala. Boleh tak kamu minta berhala kamu ni buat seekor buat seekor lalat? Agak-agak boleh tak? Tak boleh. Tak boleh pun dia nak buat seekor lalat. Allah tambah wala lah. Kalaulah mereka ni berhimpun bersatu bersepakat semua berhala-berhala hak ada untuk menciptakan walau cuma juga seekor lalat pun tak mampu. Oh hang suruh aku seorang memang aku tak mampu. Kalau ramai-ramai panggil geng aku, mampulah. Ah ha, kalau mampu, panggil semua berhala hak ada. Bukan kata satu berhala, sepuluh berhala. Satu dunia hak ada berhala ni berimpun, buat meeting, berijtima. Oh, kita lagu mana ni? Orang cabak kita ni. Kita ni berhala-berhala hak -berhala, orang sembah ni. Mereka cabak kita suruh buat lalat. Agak-agak mampu tak mampu mereka nak buat lalat. Tak akan mampu juga tuan-tuan walaupun mereka menghimpunkan semua tu adalah berhala-berhala yang amat lemah Allah bagi misal Allah bagi contoh Allah bagi peruntara peruntara bahkan kalau kita katakan lebih besar lagi contoh penyembah tu tadi yang disembah berhala kalau katakan penyembah tu manusia macam kita yang Allah bagi ada kekuasaan yang kita panggil kudrat nak bergerak kepala, bergerak tangan, bergerak kaki, bergerak badan. Dalam tu ada otak-otak yang ada kecerdikan, keluar biasaan. Orang-orang PhD, orang-orang akademi, orang-orang bijak pandai, saintis-saintis kita semua berhimpun. Kita nak cipta satu binatang yang sama seperti ciptaan Allah yang namanya lalat. Agak-agak mampu ke tak mampu? Pun tak akan mampu. Hak tadi tu lemah, tak boleh bergerak, tak boleh buat apa. Kalau kata orang hak sembah berhala tu pun, hak cerdik-cerdik berimpun, suruh buat lalat pun tak akan dapat. Apa yang cuma mampu dibuat hari ni, hak kita boleh tengok apa? Kalau kita tengok dalam bidang militeri, ketenteraan. Dah ada negara-negara tertentu, dia cipta macam robot-robot kecil. Tapi bentuk robot tu apa? Dia buat macam robot lalat, dia buat robot nyamuk, dia buat robot patung-patung. Tujuan dia apa? Kadang-kadang robot dalam robot tu dia ada kamera. Bila militeri ni dia guna untuk tujuan pemantauan, dia guna tujuan untuk tengok kawasan-kawasan musuh, satu-satu kawasan yang mereka nak terjah, mereka nak masuk, mereka nak ambush, dia hantar dulu benda ni. Jadi orang nampak apa? Orang nampak macam kecil je, tak ada apa kan? Jadi orang tak akan perasan. Sedangkan dia sudah buat pemantauan, dia picit kawasan tu, kawasan ni musuh macam mana, keadaan muka bumi macam mana. Setakat tu je lah yang mampu. Nak betul-betul jadi macam lalat, memang tak boleh. Sebab apa? Sebab semua makhluk ciptaan Allah tu ada nyawa. Dan orang yang satu-satunya zat yang boleh bagi nyawa pada makhluk dia, Allah bukan kita. Kita menggerakkannya pun, dengan kuasa-kuasa tertentu kita kata arus elektrik ada cah bateri, kong bateri tak boleh hidup juga benda tu dia tak akan mampu menyamai kekuasaan Allah ta'ala baik ada satu jurnal sains walaupun dikatakan lalat ni binatang yang di sisi manusia tu kecil di sisi manusia tu hina di sisi manusia tu kotok kotok sebab apa? Sebab lalat ni dia suka duduk kawasan tong-tong sampah hak jenis bau busuk ke hak harum-harum. Kalau hak harum-harum tu lebah-lebah kan. Kalau dia ni duduk dekat tong-tong sampah. Dalam jenis tersebut ada menyenaraikan keistimewaan-keistimewaan lalat. Dan ini kita tak boleh nafi. Setiap makhluk ciptaan Allah, nama dia haiwan ke binatang, pasti ada keistimewaan dan tugas dia. Antara keajaiban lalat ni, nombor satu ialah Lalat ni bila dia terbang Dengan kelajuan dia Tak kira lah berapa kelajuan dia pun Dia boleh dengan tiba-tiba sahaja Mengubah Arah ataupun kelajuan dia tu Ikut suka dia contoh Dengan kelajuan dia tu tiba-tiba dia nak zoom macam tu Dia boleh buat Dengan laju dia zoom zap dia nak kok bawah boleh Kok ni pun boleh Kok ni pun boleh Binatang lain pun ada juga boleh buat macam tu. Tetapi kelebihan lalat dia boleh mengubah kedudukan dia tu kona kanan kona kiri tu tanpa sedikit pun mengurangi tahap kelajuan dia maksudnya contohlah kita kata dengan kilometer tertentu contoh 20 km sejam dia kona pun 20 km naik pun 20 km macam kita alfa kita wellfire kita naik 200 jalan straight tapi time nak kona u-turn dia jadi berapa Ha nah, tak nak kena you turn 200 jadi 20 dah lah. Teng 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 teng, teng 20 dah. Cuba try 200 you turn juga. Apa jadi kat welfare kita? Hmm melambung dalam rumah orang lah ha, straight pun 200, hat you turn pun 200. Tapi dia cap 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 tanpa mengurangi kepantasan dan kelajuan dia. Tu hebat dia. Satu. Yang kedua, pada mata dia. Mata lalat ni kalau secara umum kita tengok macam ada dua bonjolan besar macam tu kan. Tapi dalam tu sesetengah lalat bukan semua jenis. Sesetengah lalat dalam satu bonjolan tu ada 6000, ada setengah kata 5000 lensa. Lensa hak kecil-kecil. Jumlah dia ada 5000 dalam hak yang hak besar tu. Dan lensa-lensa ini bila digunakan dia dapat melihat sesuatu dengan lebih terang, lebih jelas, lebih nyata. Dan satu-satu lensa tu ada fungsi dia boleh lagi membesarkan objek yang dia tengok. Ha, kita kata macam kita mata kabuk pakai spek mata dia jadi lagi jelas lagi terang ataupun tayang anak besar tu kita guna kanta pembesar hak depan sungguh saat ni bila guna kanta tu lagi besar. itu ha, antara fungsi-fungsi yang ada pada lensa-lensa pada mata lalat. itu ha, yang kedua ringkas-ringkas. Yang ketiga dia punya pam belalai dia. Sebab lalat tu kecil kalau kita guna alat pembesar tu dia ada macam belalai pam untuk sedut makanan. Dan makhluk-makhluk atau haiwan ciptaan Allah ni biasa, mereka mencerna makanan dalam mulut ataupun tubuh mereka bila mereka makan, makanan tu dicerna mulut atau badan. Tapi lalat ni dia cerna luar lagi. Macam mana cara dia? Contoh dia akan terbang, kalau dia jumpa satu makanan, dia akan pergi depan makanan tu, dia akan muntahkan satu cecairan khas daripada belalai dia tu ada cecair pada makanan tu. Jadi kalau sifat makanan tu keras ke kental ke cecair tu akan buat dia jadi sesuai dengan untuk dia sedut nanti. Asalnya keras, asalnya mungkin kental, tapi bila kena cecair yang keluar daripada belalai dia tu dalam istilah sains, belalai dia ni disebut prosbosis. Jadi bila makanan tu dah jadi lembek ke Apa kita kata lemah sikit Maka dia akan pun sedut melalui belalai dia tadi Jadi dia cernakan benda tu di luar Baru dia sedut masuk Itu ha, antara yang disebutkan Oleh ahli-ahli sains mengenai keistimewaan lalat Walaupun kita nampak kecil, hina dan sebagainya Itu ilmu tambahan lah Baik Wa in yaslubuhumuz zubabu syai'an la min dan Allah tambah lagi perumpamaan dia. Kalaulah sekiranya lalat hak kecil dan hina tadi merampas sesuatu daripada berhala tu. Merampas sesuatu daripada berhala tu la yastankizuhu <tutuk> min. Nescaya berhala tersebut tidak akan mampu untuk merebutnya kembali. Contohlah kita kata ada atas kepala berhala tu satu benda. Mari lalat. Zing, pak, Lalat tu pun ambil Buat lari Zing. Berhala tu boleh rampas balik tak? Berhala tu boleh rampas balik tak? Apa yang lalat ambil daripada dia tak kira lah Tempat mana-mana pun Lalat pi hingga ambil buat lari Apa yang berhala tu boleh buat? Dia tak akan mampu nak merebutnya kembali Ini adalah salah satu Masal perumpamaan yang cukup mudah nak bagi faham Allah sedang menyindir, menyinis dan menghinakan berhala-berhala yang lemah ni. Dia bukan kata Kalau nak kata lalat ni Kita orang hak hidup pun tak dan nak tangkap balik Kalau dia rampas sesuatu daripada kita Hak hidup ni, hak boleh bergerak, hak boleh kejar Eh lalat ni, ambil makanan aku Aku nak hambat sungguh-sungguh Tu pun belum tentu dan lagi Ni bayangkan berhala hak kaku Hak tak boleh nak buat apa Lalat rampas, lagi lah tak boleh nak buat apa Tu hak tang nak kejar Bukan kata tu, kita bayangkan berhala macam ni Berhala ni kalau kata lalat mari zip sini. Contoh dia nak tampak lah Eh lalat ni nak tampak macam tu. Bukan kata nak tampak. Pak dia nak bergerak sikit macam ni pun tak mampu. Pak macam ni pun tak mampu. Pak macam ni pun tak mampu. Pak macam ni pun tak mampu. Empat pergerakan saja diperlukan untuk tampak atau halau lalat tu. Sap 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 Bukan kata empat-empat tu Dia nak buat pak gedik sikit Dia punya bau ni pun tak dapat Apa tak lagi nak tampak lalat Kalau lalat mari duduk kat hidung Eh tak boleh nak bergerak ni sekurang kurangnya aku boleh tiup Kuat atas kan nak suruh lalat lari Boleh tak? Tak boleh Tak boleh nak buat fuf-fuf lalat ni Eh celaka lalat ni duduk main kat hidung pula Tak boleh ataupun nak bergerak kuih sikit kan macam kita pak lalat di sini, kita buat ha? macam tu, kita buat bergerak tu, nak suruh lalat topi, tak boleh juga dia nak buat macam ni pun tak boleh, nak habatnya lemah sungguh-sungguh apatah lagi dia nak kejar benda-benda tersebut kalau tuan-tuan perhati macam ni lah mudah, orang hak sembah berhala, sekurang-kurangnya hak penyembah berhala tu, kalau dia tengah makan, mari lalat dia boleh buat apa? Katakanlah saya ni penyembah kepada berhala-berhala tu saya duduk tengah makan. Mari lalat. sekurang kurang saya ada tenaga, ada kudrat apa lalat ni. Kita boleh buat macam ni. Tapi kalaulah lalat tu mari, ambil rampas sesuatu daripada berhala hak kita sembah, berhala tu tak boleh nak buat apa. Tak ada otak lagi kan kita. Setakat tu Allah nak suruh kita fikir. Kita hak sembah dia tu boleh buat lagu ni kurang-kurang. Tapi dia hak kita sembah tu, eh tak boleh buat apa, bodoh. Ha, nah kata ni. Bodoh sangat ke aku ni pi sembah kawan tu. Bodoh sangat ke aku ni pi puja pi seru kawan tu. Aku kurang-kurang dapat buat macam ni. Dia langsung tak boleh buat yang aku pi bodoh dan bangang sembah benda ni. Why? Allah nak semua fikir mudah saja. Okey. Imam Ibn Qasir dalam tafsir dia, dia ada membawakan hadis-hadis berkaitan dengan lalat lalat ni juga disebutkan oleh Allah dalam Quran contoh ayat ni kan ada berkenaan lalat kalau tuan-tuan berhati ada ulama'-ulama' menghimpunkan berapa jenis kah binatang yang Allah sebut dalam Quran ulama' menghimpunkan ada 21 jenis binatang yang Allah rakamkan nama binatang ni dalam Quran contohlah kita kata ada semut ada lebah, ada labah-labah, ada kuda, ada barol, ada himar, ada babi, ada anjing, ada kaldai, ada gajah, ada singa ke apa ke termasuklah lalat. Ada 21 jenis yang Allah rakam dalam Quran. Jadi bila kita sebut tentang ayat-ayat yang berkaitan dengan binatang tadi ni, Imam Ahmad, Imam Ahmad bin Hambal ni merujuk kepada pengasas dan pendiri mazhab Hambali salah seorang tokoh besar imam mazhab yang empat tu Imam Ahmad mengatakan telah menceritakan kepada kami Aswad bin Amir telah menceritakan kepada kami Syarik dari Umarah bin Al-Qaqa dari Abu Zur'ah ah, dari Abu Hurairah secara marfu' tu dia punya sanad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut apa? Siapakah yang lebih zalim dari seseorang yang sengaja menciptakan sesuatu yang sama seperti ciptaanku. Maka hendaklah dia menciptakan sama seperti ciptaanku, dia sebut tiga benda. Try kalau nak cipta sama macam aku, pertama ialah Zarah yang kedua zubabah, yang ketiga habbah. Pertama Allah cabar suruh cipta apa? Zarrah. Zarrah ni apa? Kita sebut faman ya'mal misqala zaratin syarran ka khairan tu zarrah, satu biji yang cukup kecil. Zarrah ni kalau dalam istilah kita sebut atom, kita sebut molekul, sesuatu yang tidak ada nilai. Bila saya kata satu yang tak ada nilai, bukan dia tak ada harga. Dia beza. Nilai yang saya nak maksudkan bukan dia tu tak ada harga. Bila dia tu makhluk ciptaan Allah, dia tetap ada harga dan keistimewaan. Maksud tak ada nilai ni macam ni. Kalau ambil zarah tu sebiji, ambil kilogram kita, letak benda tu, dia tak naik sikit pun. Kan Abang Hussein satu zarah, Abang Hussein kilo Abang Hussein tu, oh lima kilo naik walaupun satu zarah. Tak maksud saya, tak bernilai tadi bukan tak ada harga. Tak bernilai tadi tak boleh nak nilai. Nol. Bubuh satu zarah tu tak berganjak sikit pun meter kita tu. Tak ada nilai, tak boleh nak buat nilai dia tu. Maksudnya kecil sangat. Kalau nak sangat buat benda tu. Satu je. Mampu ke tak mampu? Tak mampu. Yang kedua zubabah. Zubabah zubab lah. Lalat. Ha, buat lalat. Kecil juga. Tak boleh juga. Habbah. Satu biji biji benih. Tak kira lah biji benih apa tu biji benih hak kita ni, biji sawi ke biji sayok tu, sayok ni pun ha, cuba buat satu biji, juga tak akan mampu selain Imam Ahmad, Imam Ibn Kasir bawa satu lagi riwayat daripada As syaikhon Syaikhon dalam ilmu hadis merujuk kepada Imam Bukhari dan Imam Muslim, melalui jalur periwayatan yang sama daripada Umar bin Qaqa daripada Abu Zur'ah, daripada Abu Hurairah Rasulullah kata apa? Bukhari Muslim, hadis sahih Wa man azlamu mimman zahaba yakhluqu ka khalqi falyakhluqu zarratan falyakhluqu syu'airatan Sama juga lebih kurang makna dia siapakah yang lebih zalim dari seseorang yang sengaja menciptakan sesuatu sama seperti ciptaanku maka hendaklah dia menciptakan falyakhluqu zarrah Zarrah juga satu lagi syu'airatan Syuairah belajar ilmu saraf tasrih ni atas wazan wazan apa wazan tasghir kan tasghir benda tu sebenarnya syair syair tu satu biji gandum bila syuairatan biji gandum hak paling kecil cuba try buat tak boleh buat tak boleh buat cabaran daripada Allah Subhanahu wa taala baik Dha'ufat talibu wal matlub Amat lemahlah yang menyembah Dan amat lemahlah yang disembah Hak penyembah tu pun lemah Yang disembah tu pun lemah Tapi dalam bab ini ada dua khilaf Perbahasan daripada ulama Apakah maksud at-talib Apakah maksud al-matlub Imam Ibn Abbas sahabat Rasulullah dan sepupu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia kata at-talib tu berhala wal matlub tu lalat at-talib berhala wal matlub lalat dan ini jugalah pandangan dan pendapat yang dipegang oleh al-Imam Ibnu Jarir at-Tabari tokoh tafsir periode mutaqaddimin yang kita sebut Imam Tabari itu tafsir Tabari dia juga mengambil pegangan Ibnu Abbas atas dasar condition zahir ayat tu konteks ayat tu tetapi Imam As-Suddi dan imam-imam yang lain mengatakan at-talib tu merujuk kepada penyembah berhala wal matlub tu merujuk kepada berhala yang disembah dan inilah kaul jumhur ulama penyembah dan yang disembah dua-dua amat lemah sekali Baik. At-Talib Allah gunakan wal matlub Indahnya seni bahasa Al-Quran ni walaupun At-Talib wal matlub tapi terjemahan dia penyembah dan yang disembah. Kalau kita nak bagi dekat dengan bahasa Arab patut kena guna kalimah Al-Abid wal ma'bud. Kan kalau kita kata Abid apa dia? Penyembah wal ma'bud yang disembah. Tapi Allah guna At-Talib. Indahnya At-Talib apa maksud dia? Kita selalu sebut talibul ilmi. Talibul ilmi apa maksud dia? Penuntut ilmu. Penuntut ilmu, pelajar. Talib dalam bahasa Arab, penuntut. Orang yang menuntut, orang yang meminta. Ha, tengok eh. Indahnya seni bahasa Al-Quran, Allah guna talib kepada penyembah tadi. Termasuk kita semua sebenarnya. Unsur yang Allah jadikan kita sebagai manusia ni ada sifat kekurangan dan kelemahan dia. Bila manusia ciptaan Allah ni dia sedar diri dia ni kurang, dia ni lemah, jadi dia perlu ada sifat menuntut sesuatu, meminta sesuatu daripada zat yang lebih agung daripada dia. Faham maksud tu? Jadi contoh kita kata kita ni adalah manusia yang bersikap bersikap bersifat fakir dan miskin. Fakir tu kelemahan dan kekurangan, miskin pun kelemahan dan kekurangan. Bila itu sifat kita, maka kita ni suka nak menuntut ataupun meminta daripada zat yang mahaka kaya. Bila kita ni selalu sakit kepala, sakit badan, selalu sakit-sakit itu sifat kelemahan dan kekurangan Maka kita akan meminta kepada zat yang maha menyembuhkan Kalau kita ni selalu ada kesempitan hidup Kita akan minta dan menuntut kepada zat yang maha luas pemberian rezekinya Kalau kita ni maha jahil, maha tak tahu apa Kita akan minta kepada yang lebih maha berilmu Maha alim Nah, jadi itulah sifat dan kekurangan manusia siapa-siapapun dia akan bersifat at dia akan menuntut sesuatu minta sesuatu daripada yang lebih hebat lebih besar dan lebih agung daripada dia. Hak ni yang jadi masalahnya dia pergi minta dengan siapa? Sepatutnya kita minta dengan hak tadi lah, hak lebih, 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 lebih. Yang jadi masalahnya Allah kata amat lemah jugalah yang disembah tu, yang dituntuk tu. Ha, tolonglah bagi aku macam ni. Dia minta depan kawan tu, tolonglah aku hak, hak sakit jadi sihat, hak, hak miskin jadi kaya, hak jahil jadi alim. Dia bukan minta kat Allah, dia minta depan patung berhala. Patung tu pula tak boleh nak buat apa. Jadi dua-dua lemah Hak atalik pun lemah Yang dituntut tu pun lemah Faham betul-betul? Okey Pasal apa yang jadi lagu ni ni? Pasal apa yang jadi lagu ni ni? Mereka ada yang akan gunakan hujah macam ni contoh eh, Kalau nak kata hak lemah tu berhala Bolehlah kami tak lemah Contoh sekurang kurangnya dia akan guna benda tadi Kalau lalak mari kat berhala Lalak tak boleh nak buat apa? Lemah sungguh tapi kalau kami, sekurang kuang tangan kami ni boleh bergerak. Halau lalat tu, hambat lalat tu, kejar lalat tu, dan tak dan suku kira. Hang bercakap masa Allah bagi segala-galanya pada Hang. Cuba bayangkan kalau Allah tarik nikmat tersebut. Ditimpa jatuh sakit yang teruk. Kepala tak boleh nak angkat, tangan tak boleh nak angkat, kaki tak boleh nak angkat, mulut tak boleh nak buka. Nak makan pun tangan nak angkat tak boleh, siapa yang tolong suap? isteri kita yang tolong suap. Ha, ah, waktu tu kalau mari lalat agak-agak. Ha, nah, tadi duk nyembang lah masa sihat, masa segar tu. Kalau Allah tarik nikmat tu, mari lalat pun hang tak boleh nak halang. Pak apa yang jadi bercakap macam ni? Ma qadarullah haqqa Kerana sesungguhnya mereka tidak mengenal Allah dengan sebenar-benar pengenalan. Tak tahu tentang Allah dengan sebenar-benar pengetahuan. Sebab itulah kita ni ilmu pertama fardu ain ba akidah ba tauhid. Nak suruh kenal Allah sungguh-sungguh pada nama dia, pada sifat dia, pada perbuatan dia. Takut jadi benda-benda macam ni lah. Ni benda hak lekih dan mudah. Hak lekih dan mudah. Kenapa? Menggunakan akal ni bukan pada jalan yang sebenar. Pisembah berhala-berhala yang kamu sendiri ciptakan. Kalau secara logik lah suruh kamu fikir, kamu sembah benda ni, benda ni datang daripada mana? Siapa buat dia? Eh, akulah yang buat. Haa, tak kebodohkah kamu? Kamu buat dia, kamu ukir dia, kamu krik dia, kamu pergi sembah. Patut nak bagi lebih hebat, lebih tu, kamu yang kena sembah. Maksudnya, biar kalau lagu ni hebat lah, walaupun tu pun salah. Contoh, aku buat berhala banyak-banyak, aku bukan nak sembah. Tapi aku nak suruh berhala aku buat ni, sembah aku. Itu ha, tu lagi hebat sikit. Haa. Eh orang lain dia buat berhala dia sembah aku dah aku nak suruh berhala ni sembah aku. Patut lagu tu lagi hebat walaupun ni pun salah. Nak habaknya. Tapi kita pi sembah dia tu aduh. Tak tahulah nak nak, nak kata ni lah orang kata orang tua kata lut, apa otak duduk di kepala lutut ni kan. Otak tak duduk sini duduk di kepala lutut. ni lah. Inna Allah aziz. Sesungguhnya Allah itu zat yang maha kuat lagi maha perkasa. Baik. Sebelum kita berakhir isyak rakan Saya nak bawa satu benda Saya terjumpa satu kitab lama dah beli Cuma duduk belik-belik dalam rak tu Terjumpa satu kitab Kitab tu adalah karangan Asyahid As Sayyid Kutub Kenapa Asyahid As kat depan tu Sebab dia mati di tali gantung Di bawah pemerintahan kerajaan Mesir pada masa tu jadi Syahid Kutub ni dia ada kitab apa? Dia ada kitab tafsir dia yang tak kurang hebat yang banyak nih bertebaran di pasaran bukan saja negara kita dan seluruh dunia. Tafsir dia ialah tafsir fi zilalil Quran. Di bawah naungan cahaya Al-Quran. Jadi dia ada tulis satu buku, tajuk dia Taswirul Fanni fil Islam. Ah, eh, Taswirul Fanni fil Quran, maaf salah. Taswirul Fanni, apa maksud dia? Gambaran kreativiti dan seni dalam ayat-ayat Al-Quran tujuan dia tulis buku ni ialah sebagai buku bantu untuk memahamkan kitab tafsir dia tu sebab dia orang sastrawan biasa kalau sastrawan menulis dan mengarang buku ni kita kena berhati-hati istilah-istilah yang dia guna pun jenis bombastik yang ayat tinggi-tinggi tapi kalau kita nak baca tu kurang memahami dia buat satu buku tu sebagai buku bantu nak memahami tafsir fi zilalil quran dia jadi apakah gambaran seni dan kreativiti? Macam ni dia sebut. Antara manhaj dan metod kita ni nak fahami al-Quran, dia sama macam mukjizat. Macam mukjizat, ada mukjizat maknawi, ada mukjizat isi. Mukjizat maknawi ni maksud maknawi ni benda-benda yang hanya boleh ditangkap oleh benda-benda yang kita anggap ekstrak, akal saja mampu cerna, jiwa saja, hati saja, perasaan saja. Kalau yang hisi ni, yang panca indera kita yang lima ni yang boleh tangkap. Contoh, mu'jizat maknawi macam Quran lah. Macam Quran. Kalau mu'jizat hisi ni, yang kita boleh tengok, yang pernah berlaku kepada Rasulullah. Maksudnya Rasulullah belah bulan, mata kita tengok. Keluar air daripada jari Rasulullah, mata kita boleh tengok. tu mu'jizat hisi. <coughs> Mukjizat maknawi macam Quran kekal sampai hari kiamat. Mukjizat hisi, dia akan pergi bersama kewafatan Rasulullah. Jadi dengan kata lain lepas Rasulullah wafat tak akan ada lagi mukjizat macam tu. Sebab apa? Tak ada orang boleh buat dah kecuali Rasulullah. Baik, begitu juga manhaj dan metod kita nak faham Al-Quran ada bentuk maknawi, ada bentuk hisi Bentuk maknawi bila kita baca hayati dan tadabbur ayat Quran dia bawa masuk pada akal. Dia bawa masuk pada jiwa, hati dan perasaan supaya kita memahami ayat tu. Kita baca. Faham, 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 faham. Tu isi. Taswirul Fani tadi dia ajak kita mengukuhkan kefahaman dengan cara uh, tu maknawi dengan cara hisi. Hisi ni gambaran. Gambaran macam mana? Macam yang Allah cerita tadi, kita boleh faham tak guna akal kita? Kita boleh faham kan perumpamaan tu? Allah kata, suruh berhala tadi, buat lalat. Kalau mereka tak mampu berimpun ramai-ramai, buat lalat. Juga tak boleh. Kalau lalat tu, kita boleh faham benda tu dengan mudah. Tapi pengukuhan pada makna hisi tadi, supaya benda tu dibawa dalam akal dan diri kita, lalu kita screen dan imajinasikan benda tu, dia lagi mengukuhkan kefahaman. Macam saya analogikan Kita dan TV kita TV kita ada skrin Belakang skrin tu ada wire Wire tu kena cucuk kat mana Baru keluar gambar dalam skrin Dia kena cucuk kat dinding Bila kita cucuk kat dinding Bayangkan yang masuk tu adalah arus-arus elektrik Yang saya analogikan ayat-ayat Quran tadi Kita duk pas ayat Quran tu masuk Bila ayat Quran tu masuk Dia akan keluar pada skrin Tadi kita faham dengan akal. Jadi ni gambaran skrin manhaj ni mengajak kita buat imajinasi. Kita bayangkan sendiri. Kita bayangkan ada satu kelompok manusia dalam skrin kita ni, dalam imajinasi kita. Ada kuil ke rumah ibadat ke, ada tiga patung berhala. Dan ada tiga orang ke empat orang duk sembah berhala ni. Tiba-tiba mari lalat. Ha, dia semua bayangkan benda tu. Kita pun bayang. Tiba-tiba mari lalat. Kemudian oh berhala tu tak leh nak buat apa, duk kat hidung pun tak leh nak buat apa, duk kat mata tak leh nak buat apa. Apa yang Allah misalkan tadi kita gambarkan, kita skrinkan, kita imajinasikan. Agak-agak bila kita bayang macam tu, apa yang reaction pada wajah kita? Mungkin kita tergelak seorang dak dengan kelucuan dan ketidakwarasan akal mereka. Mungkin kita tersenyum sini ada bodohnya di mana otak dia ini lebih mengukuhkan lagi. Dah kita dah faham, kita buat pula benda tu, dia lagi mengukuhkan kefahaman kita tentang ayat-ayat Allah. Boleh faham nak maksud saya tu? Benda ni ialah salah satu cara kita nak menguatkan hafalan dan ingatan. Tapi dia ada teknik dia lah. Contohlah macam kita nak bercerita tentang sejarah perang Nabi. Kalau orang boleh buat teknik imajinasi ni, dia dah sediakan satu medan perang. Depan dia tu ni ada gunung ke ni ada gunung ni Rasulullah dengan sahabat dia Rasulullah duduk tengah contoh siapa jadi komander sayap kiri nama apa komander sayap kanan nama apa hak duk pemanah atas bukit nama apa hak musuh ketua dia apa ketua belah kiri apa ketua belah jadi kita boleh nampak dah benda tu kita dah letak dah kita dah setting jadi kita bila cerita kita ambil je gambaran tadi salah satu teknik tak semua orang mampu dan boleh buat teknik ni dia perlukan latihan jadi saya tak katakan yang ni muktamad dan absolut terbaik. Setiap orang ada keistimewaan, gunalah keistimewaan tersebut untuk mereka hafal atau ingat sesuatu. Saya cuma sebut salah satu je tadi. Boleh faham ni? Boleh faham. Bila boleh faham, boleh berhenti lah. Itulah standard kita dah, Cukup lah. Kita nak solat isyak, saya pun lencur ni. Daripada basah jeruk ni. Oh, Kelantan dekat basah jeruk ni. Duk bawah hekong kira kering balik. Oh, hebatlah tu boleh berhenti apa-apa. Okey, insya-Allah sama-sama kita ambil perhatian, ambil apa ilmu dan pengetahuan berkaitan dengan dua ayat daripada surah Al-Hajj 73 dan 74 tadi. Mudah-mudahan Allah senantiasa memberikan petunjuk yang benar dan jalan kefahaman yang terbaik berkaitan dengan nas-nas Al-Quran dan sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنك تعلم أن هذه القلوب قد اجتمعت على محبتك والتقت على طاعتك وتوحدت على دعوتك وتعاهدت على نصرة شريعتك فوسك اللهم رابطتها وأدم ودها وحدها سبلها واملأها بنورك الذي لا يخبو واشرح صدورها بفيض الإيمان بك وجميل التوكل عليك واهيها بمعرفتك وامدها على الشهاده في سبيلك انك نعم المولى ونعم النصير وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين الله اكبر